Banjir yang paling buruk sejak 2 tahun lepas dan ini kali ketiga rumah mereka dinaiki air dalam tempoh seminggu. Hujan lebat petang semalam menyebabkan 7 kampung di Baling, Kedah dinaiki air lagi antara 0.5 hingga 1.5 meter. Kali ini 5 pusat pemindahan dibuka bagi menempatkan lebih 200 penduduk daripada 37 keluarga. Antara kampung yang terjejas adalah Kampung Bawah Gunung dan Kampung Haji Abbas. 10 rumah yang terletak berdekatan Sungai Ketil dinaiki air buat kali ketiga dalam tempoh seminggu. Bimbang paras air meningkat, penduduk bersiap sedia menyimpan peralatan, kenderaan dan barangan berharga di tempat yang selamat. Kampung lain yang terlibat adalah Kampung Tanjung Pari, Kampung Batu 8, Kampung Batu 60, Kampung Bukit Sebelah dan Siung. Pusat pemindahan dibuka di Dewan Kedah Batu 8, Dewan Risda Kampung Tanjung Pari, Tadika Weng Luar, Dewan Batu 60 dan terbaru Dewan Kampung Banggol Derum. Ada usaha sebab kami memang tahu dah kalau kata hujan lebat ni mesti tembak. Air sungai? Air sungai. Tengok ayat dalam kan? Nah, memang tak ada lah. Angkat barang siap-siap lah. Barang tu, ini masuk kali yang ketiga dah ni. Yang barang lain dah buat naik dah. Tak turun lagi lah ni kali yang ketiga. Parah dah dol. Kini pun kena standby sebab surut sana sini sampai. 40 anggota APM sedang memantau keadaan kerana limpahan air Sungai Ketil sedang mengalir ke kawasan yang lebih rendah di Kupang, khususnya Kampung Carok Sikin, Bukit Pulau, Tanjung Merbau dan kawasan sekitar. Kerana air sungai yang di Sungai Ketil ini akan berhala ke kawasan Mukim Pulai dan Mukim Kupang lah, dan pihak APM akan membuat pemantauan secara berkala lah di kawasan seperti di Kampung Tanjung Merbau dan kawasan Carok Bemban. Sementara itu, Pegawai Kebajikan Masyarakat Daerah Syamsul Izrin Isahak berkata JKM telah menyalurkan bantuan berupa barangan keperluan harian, selimut dan tikar selain melakukan bancian. Nama, senada nama masa bencana ini, kita akan salurkan melalui sekretariat iaitu APM, sekretariat bencana, untuk dihantar melalui pegawai daerah ke agensi pengurusan bencana untuk kita memohon wang ihsan kepada mangsa inilah. Perlu satu penempatan baru. Yang mana kita tengok walaupun tempatan banjir dah buat pun dia runtuh. Dan juga benda ini tidak ada satu penyelesaian yang kekal. Saya mahu supaya tindakan penyelesaian yang kekal ini, kita mahu supaya tindakan diambil. Untuk kalau boleh kita nak cari tanah lah.